Yaqadah, saya ada tulis uh, satu buku berbahasa Arab Imkan Yatru'iat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yaqadatan Ba'da Mautih. Ah uh, kemungkinan ber, uh, kemungkinan bertemu Rasulullah secara jaga selepas kematian baginda itu satu persoalan. Jadi saya dah buat kajian uh, daripada sudut para ulama yang kata ada kemungkinan, ada para ulama yang kata tidak ada kemungkinan tu. Dan saya sedang dalam usaha untuk uh, membuat penulisan itu di uh, dalam bahasa Melayu dan juga uh, menggabungkan dengan uh, kefahaman psikologi dalam bab ini. Sebab saya ada beberapa teori yang teori itu ada pada bidang psikologi. Sebagai contoh, teori-teori berkaitan tentang dilusi. Yang boleh meras, yang seseorang yang mempunyai masalah dilusi boleh mendengar, boleh melihat, boleh merasa, melihat dengan mata bau wujudnya satu lembaga ataupun satu manusia, satu orang Dalam keadaan wujud yang memang dinampak sungguh. Dia boleh bau pada benda itu tak ada. <tuh> dia boleh bau daripada sesuatu yang keluar daripada barak, daripada, daripada uh, image itu. Benda yang dia dilusikan itu. Ha. Tapi cuma ada beberapa persoalan saya yang masih belum terjawab lah. Ada beberapa persoalan yang masih belum terjawab. Berkaitan, antara contohnya berkaitan, adakah orang yang dilusi ni adalah masalah kesihatan? Tetapi orang yang mendakwa tu, dia ni tak ada masalah kesihatan. Oh, kita bermimpi temu dengan dia. Nah, Loni ni isu gege ya qazah Tengok Nabi secara ya qazah, gege, gege gepa. Bukan kata Nabi hatu orang okay, tengok secara ya kozo. banyak mana. Nah, atu atau pokok, atu kereta. Hatu orang okay, tengok secara ya kozo. hatu. Hatu boleh tengok secara ya kozo. Nabi Muhammad lagi-lagi boleh tengok secara ya qazah. Ada orang kata bergaul ni salah lah, sesak lah bergaul dia tengok Nabi secara jago. Ulama-ulama dulu mengarah beribu kitab mengenai pengalaman diri dia tengok Rasulullah secara jago. Lepas pada wafat Rasulullah bukan kata Sah uh, ulama-ulama, sahabat-sahabat pun royak kata ambo tengok Rasulullah secara jago. Ketika Rasulullah wafat dah, tu sahabat mendakwa. Kalulah mendakwa semata-mata ya qazah Rasulullah tu sesat. Boleh kata ulama-ulama dulu-dulu tak sesak belakol tengok Nabi secara ya qazah. Nabi kata man ra'ani fil manam fa sayarani yaqazatan. Siapa dia yang pernah melihat aku di dalam mimpi maka dia akan okay, boleh melihatku secara yaqazah. Hadis ni riwayat Imam Muslim. Ada kata hadis ni di akhirat. Apabila seorang yang boleh mimpi Rasulullah maka dia boleh tengok Rasulullah di akhirat. Tengok Rasulullah di akhirat ni orang boleh tengok belaka Rasulullah di akhirat. Hadis ni bercara mengenai kelebihan. Siapa dia boleh tengok Rasulullah dalam mimpi, boleh tengok di akhirat. Untuk suhu lama. No, tengok akhirat semua orang boleh tengok. Maka tengok di tengok Rasulullah secara zaga sini maksudnya di alam dunia. Ya. Itu pengalaman masing-masing lah. Orang itu dusta, orang itu menipu, itu terpulek kepada dia. Tapi benda ini boleh berlaku, boleh berlaku. Kita tak kata ha apa orang ni boleh tengok Rasulullah dak kita tak royak oh, lagu tu. Kita royak benda ni boleh berlaku kerana ada hadis. Kalau dia menipu tu menipu dia lah. Oh ya kata dia seorang Tapi berlaku kau tidak Tengok Rasulullah selepas pada Rasulullah mati Oh berlaku Ada imam suyuti mengarah satu kitab Nama Tanwirul Halak Fi Rukyatin Nabi Wal Malak Nama Tanwirul Halak Mencerahkan benda yang gelap Pada perihal melihat Nabi dan Malaikat ia sebut hadis kelebihan gini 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 berlaku pada sahabat berlaku kepada tabi'in berlaku pada ulama-ulama yang melihat Rasulullah. Imam Qurtubi, Imam At-Tabari kata amo lihat Rasulullah secara jaga. Pas sesak kau ni, tak sesak pula. Nampak kau ni sesak pula. Ha ni. Nampak. Berarti kalau menyesak ke, meli orang yang melihat Rasulullah habis sesak lama orang bersesak. sesak. Masalah kalau kau ni nipu, ha tu suku pasal bab dia nipu bukan kata ni. Kalau dia mendakwa-dakwa contohnya lah dakwa-dakwa yang melihat Rasulullah tapi peristiwa berlaku melihat Rasulullah ini berlaku kepada ramai ulama eh waktu cara rengkah okay, renggah guna ia qazalah namun orang tak pernah pergi kota baru tak soyak cerita kota baru tak faham pasal dah demo besok pergi kota baru tak besok pergi ayat cerita kota kota baru ada lapu ada kata ayah, ada goni ada goni ada barune ada pokok ada goni Hai, tak tergambar lagi. Ah, tak nampak lagi. Ha, oh, kena pergi kota baru. Dia pergi kota baru. Tak payah tanya lah. Kota baru lagu mana? Oh, lagu ni kota baru. Orang okay, cari hadis kata boleh tengok Rasulullah. Orang dia tengok dah. Nak cari hadis ke mana? Orang okay, ni, tahak orang ni. Hanya mencari dalih tapi tidak pernah merasai. Ulama dulu tak ada tanya ke apa dia. Sebab masing-masing ada pengalaman dah. Tak ada tanya ke apa dia. Tak ada masalah ke apa dia. Orang law ni sebab tak pernah tengok berlaku tu jadi cari dalil, terpaksa bergantung dengan dalil. Kerana hamba tak tengok juga orang kena cari dalil. Eh. Tapi kalau dia tengok dah. Masalah belakonlah. Eh. Orang hodok rak apa semua kata tak boleh berlaku. Orang ni tak pernah tengok ni. Eh. Kalau dia tengok nescaya tak pernah tubik daripada mulut dia tak pernah lelak tengok Rasulullah. Apa-apa yang kata bertemu dengan Nabi. Dakwaan tiba kata dengan Nabi selepas kewafatan baginda. Kata kami nampak Nabi secara yaqabah. Itu semua mengarut. Mengarut. Nah, ha, itu saya bagi tahu jelas lah. Itu siapa nak condemn, condemn lah. Kata, kalau kata kita mimpi bertemu dengan Nabi, mimpi tak menjadikan tiba-tiba seorang tu sebagai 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 sahabat. Sebab tu kena beza antara mimpi bertemu dengan Nabi dengan mimpi bertemu uh, orang yang tiba-tiba klaim -tiba buat syariat-syariat tertentu. Ha, Seolah-olah kita diingat kita menolak mimpi. Kita tak menolak mimpi bertunggang Nabi itu hadis sahih. Tetapi yang jadi isu adalah orang yang create amalan. Orang yang mendakwa ada amalan yang tertentu diambil daripada Nabi menerusi mimpi. Itu masalah. Bila dia mimpi dengan Nabi, seolah macam adakah di level sahabat lah tiba-tiba Nabi sampaikan satu amalan pada dia? Dah lah tiba-tiba alam ghaib. Itu masalah pula. Tiba-tiba tok-tok -tiba, guru tu dah jadi adalah tu sahabat. Jadi tiba, tiba kita pun kata tak ada siapa boleh condemn <laughs> dia. dari sudut kepribadian dia, hadis-hadis dia, semua kena terima. Sebab dia dah bertemu dengan Nabi lah. Jadi tiba, tiba Nabi datang hadir pelik sungguh. Padahal tak ada sahabat pernah mendakwa. Jadi tiba, tiba Nabi keluar, bertemu dengan dia orang. Di kala krisis yang paling besar. Even kita tengok krisis sahabat, antara sahabat, antara Ali, antara Aisyah, antara Talha Zubair Muawiyah ini semua sahabat ulung besar ni ni tak ada pun masa tiba, tiba Nabi muncul sahabat-sahabat bertenang semua kata jangan bergaduh-gaduh uh, tak ada tak ada riwayat pun proof satu riwayat yang sahih tiba, tiba Nabi muncul ketika itu tak pasal-pasal tiba-tiba banyak pula Nabi wujud dekat mimpi-mimpi Pak Syekh Pak Syekh ni Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki dia pakai sorban, cuba tengok dia pakai sorban. Dia kata, beginilah Nabi pakai sorban. Lepas tu orang tanya. Fini dalil ya Syekh. Dalil Syekh? Dalil hu ana. Bila orang minta dalil, dia kata, dalil? Dalilnya aku. Faham tak? Aku pernah tengok Nabi pakai sorban. Sedangkan dia duduk di muntah akhir. Soalnya Sayyidina Muhammad. Nabi duduk sebelum waktu itu dulu. Dari Daliluhu ana. Aku pernah tengok Nabi Pekas Sabah. Aku pernah jumpa Nabi Pekas Sabah macam ni. Waktu mana... Lagi dua... tak salah ingat. Lagi dua minggu dia nak mati. Nak wafat. Dia ziarah... Habib Ali Batu Pahat. Syekh Imam Alwi Al-Maliki ni... Dia idola Ustaz. Syekh Muhammad Alwi ketika dia zarah Habib Ali Batu Pahat masalah dia buang pakaian ulama dia buang jubah ni dia buang serban dia dia berkepih buang pakaian ulama tu orang yang ngerti tu dia panggil at-ta'addub ma'al ulama ma'al wal awliya dia ulama usah tapi nak jumpa hak hak pada dia besar sebenarnya masalah Sayyidina Muhammad So, setiap ulama' ni, mereka tak kisah lepas besar. Lepas jumpa siapa pun, lepas tu besar lagi pada mereka. Bila jumpa dengan Habib Ali Batu Bahad, rumah Habib Ali ni sunyi, tingkat tutup selalu. Bila masuk dalam rumah, cucu Habib, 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 Habib Ali pun kata, jumpa dalam bilik. Keluar. Keluar daripada bilik, Allah SWT, dia menangis dia menangis Allah SWT naik kereta bawa balik Nek kereta tu menangis lagi Allah SWT hak bawa iring dia tanya Habib Syekh nak tanya apa-apa menangis apa dia kata dalam alih dalam bilik tu aku Rasulullah dan Habib Ali aku Rasulullah dan Habib Ali oh, ni kita tak kerti sebab kita tak tahu tak pengalaman Tu nak kata macam mana? Daliluhu ana, aku jumpa sendiri. Sedangkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam siapa pun tak Rasulullah. Allah salli alaihi sallam Nabi sebut maruani fil manam faqad ra'ani. Siapa yang melihat aku dalam mimpi, dia telah melihatku. Faqad ra'ani. Nabi kita datangkan dengan tauqid faqad ra'ani sesungguhnya dia tengah telah melihat aku.